Saya Solihin daripada solihin.com. Hari ini kita akan melihat review Sony Xperia Z Ultra. Model C6802 merupakan model biasa, bukan model LTE. Okay, first kita lihat apa yang ada pada tablet ini. Xperia Z Ultra merupakan tablet pertama daripada Sony yang menggunakan spesifikasi canggih dan juga terkini. Ini merupakan lock screen default Sony pada siri Xperia yang menggunakan Android Jelly Bean. Dan apa yang anda dapat lihat sekarang ialah launcher yang digunakan Xperia Z Ultra ni berlainan daripada launcher siri Xperia lain, di mana kita dapat lihat lebih banyak ikon di bawah ni dan menu. Okay. Xperia Z Ultra menggunakan Snapdragon 800 berkelajuan 2.2 GHz, mempunyai 2GB RAM, 16GB internal memory, di samping menyokong SD card sehingga 64GB. Selain itu, ia menggunakan Android 4.2.2 Jelly Bean dan bakal menerima kemas kini Android 4.3 Jelly Bean tidak lama lagi. Okay, apa yang saya dapat katakan mengenai smartphone ini, memang sangat-sangat laju, responsif dan terbaik jika anda mencari smartphone dengan prestasi yang terbaik. Ini merupakan pilihan yang tepat. Ianya mula dijual pada harga kalau tak salah saya RM2,300 atau lebih murah pada itu. Di atas ni anda dapat lihat beberapa shortcut pada setting dan juga boleh mengakses setting. Sebab dia Android ni menggunakan hanya menggunakan 8MP kamera tanpa LED flash, dan kualiti gambar yang terhasil terutama ketika keadaan kurang cahaya memang agak mengecewakan kami lah. Anda boleh lihat review penuh smartphone ini di solihin.com, di mana kami telah menyenaraikan beberapa kelebihan yang ada dan juga beberapa kekurangan yang ada yang dapat kami kesan ketika mencuba smartphone ini. Antaranya ialah skrin yang tidak responsif, dan hal tersebut telah dijelaskan oleh saya dalam artikel terbaru mengenai review Sony Xperia Z Ultra ini. Okay. Jika anda mempunyai apa-apa soalan, boleh tanya kepada kami di bahagian komen di bawah. Okay. Sehingga jumpa lagi di waktu dan